Ya, okey. Okey, sambung soalan nombor 4A. When a coal is burned, the sulfur present in the coal is converted to sulfur dioxide. And that given the reaction sulfur plus oxygen to produce SO2. If 2.54 kilogram of sulfur reacted with oxygen, what is the volume of sulfur dioxide gas formed at 30.5 degrees Celsius and 851.2 millimeter mercury? Volume of sulfur dioxide. So from here we need to determine the mole of sulfur burn, sebab dia bagi kat situ mass of sulfur kan, so bahagi dengan molar mass sulfur dioxide, dapat 79.13 mol. So from the equation, 1 mol of sulfur it will produce 1 mol of sulfur dioxide. So if the mol is same, sulfur dioxide will also produce 79.13 mol. So this mol, we want to know the volume. And what determine the volume? So we use the the formula PV equal to nRT. But before that, you need to change the pressure value. Yang ni dia bagi dalam millimeter mercury. So you need to change it to ATM ni cara dia. Tukar kepada ATM. So the pressure is 1.12 ATM. So use this formula. You want the volume. So the volume. Okay, that yang data pressure, R temperature, and N value, mol pun dah ada semua, kita masukkan je. Okay, pastikan dah tukar temperature kepada Kelvin. Ramai lagi yang saya tengok biasa lupa pula nak tukarkan temperature kepada Kelvin. Okay. So dapatlah jawapan dia 1760.5 liter. Volume of sulfur dioxide. So markah, ada 4 markah kat sini. Markah pada pengiraan mol, sulfur, kemudian stoichiometry untuk cari sulfur dioxide, dapat daripada atas sampai dapat nilai value of sulfur dioxide, mol of sulfur dioxide, satu markah. Kemudian use the formula PV equal to nRT, masukkan insertion in the formula pun sama. Kalau tak ada formula, masukkan pun itu dah sama, itu dah sekirkan sekali lah tu. Okay, kemudian jawapan akhir dan unit mesti ada. Unit is insist kan. Ya, apa yang kita buat bila last tu mesti letak unit. Okay, 4 markah. Kemudian 4B, in an experiment, ammonia gas was produced and collected using water displacement method. At 34 degrees Celsius, the atmosphere pressure is 762 millimeter mercury. The volume of gas collected is 128 milliliter. Calculate the mass of the gas obtained in the water displacement method tu. Okay, jadi mula-mula kita kena tahu partial pressure of nitrogen gas, sebab dia yang diberi dalam tu ialah atmospheric pressure kat situ. Atmospheric pressure tu ialah pressure total, P total. So sebab the pressure of water ni, given the vapor pressure of water ni pun diberi dalam senarai constant. Vapor pressure of water ni pun dibagi kat sini lah. Jadi boleh tahu berapa pressure ammonia dalam water displacement method ni, sebab dia guna air. Kita ingat, kena ingat dalam tu, dalam gas tu pun ada water vapor juga. Sebab tu dia akan masuk sekali dengan pressure water vapor. So jumlah pressure dalam tu ialah pressure ammonia dan pressure water. Jadi kat sini pressure water dah diberi daripada constant, dan pressure total dah diberi 762 tu, kita kena tahu berapa pressure ammonia kan. So ini ialah pressure ammonia 739.6 millimeter mercury. Dia nak guess the mass of
ammonia gas. Jadi tukarkan sebab nak guna formula PVNRT ni, kita akan tukarkan, mudah nak tukarkan milimeter mungkin kepada ATM lah. Tukar kepada ATM dulu 0.973. Kemudian kita guna rumus PVNRT untuk cari berapa mol. Pressure dah tahu, volume pun dah tahu, R pun tahu, T pun, temperature pun ada dia bagi. So masukkan je nilai tu, dapatlah mol. 5.11 exponent negative 3 mol. So mol tu tukarkan kepada gas kali dengan molar mass. Molar mass of ammonia lah kan. Jadi dapatlah 0.0869 gram. 0.0869 gram. Jadi kat sini sepatutnya pelajar bila memberi jawapan tu, kot sebelum-belumnya ambil significant figure yang paling baik, 4 lah, 4 significant figure. So kalau kamu dapat yang ni, contohnya ni yang paling teruk dah ni, 3 significant figure, yeah. 0.0869, jangan 0.086, salah lagi tu. Kalau dia pun nak 0, kalau dia nak bagi 2 significant, 0.087. Kadang bunda pun tidak kan, dia ambil je mana-mana yang paling awal, satu nombor atau dua nombor terawal dalam kalkulator, tak boleh lah. And jawapan terbaik ialah 4 significant figure. Seboleh-bolehnya cuba bagi significant figure yang paling banyak, bukan titik puluhan eh. Saya kata significant figure, beza eh, apa, decimal place and significant figure. Soalan yang, jawapan yang kita nak sebaik-baiknya ada 4 significant figure. So kereta kadang bagi banyak kan nombor, kita ambil 4 daripada dia je, yang panjang sangat pun tidak lah, 4 tu, tapi pendek sangat tu kadang-kadang 1 je atau 2 sahaja, tak boleh juga. Okay, ni okey-okey lah kalau 3 saja pun kan. Okay, ni cara, ni pun tips lah kan, kaedah cara nak bagi jawapan, nak bagi tahu pelajar ni supaya jangan mudah nak bundarkan, kadang-kadang bundar pun salah kan, tu lagi teruk. Okay, markah dia pada cara nak cari pressure ammonia, dapatkan pressure ammonia sahaja. Kemudian tukarkan pressure tu kepada ATM, kemudian gunakan rumus, dapatkan mol, untuk dapatkan mol, dan tukarkan mol kepada mass. So dapat semuanya ada 5 markah kat sini. Pointer. Okay, ni sekali dengan jawapan lah ni. Ni sebenarnya yang penting jawapan ni. Pressure ammonia ni dekat sini, markah dia kat sini lah. Mesti yang berada unit ni. Sini, bahagian sini pun ada 2 markah. Untuk cari pressure ammonia dalam milimeter mercury, tukarkan dulu pada ATM. Okay, seterusnya soalan nombor 5. 5A, sulfur trioxide decompose to become sulfur dioxide and oxygen. Diberi equation, dah diberi kat situ. 1.0 mol of sulfur dioxide placed in a 2 liter vessel heated to 2344 Kelvin. The system achieve equilibrium and 0.6 mol of SO2 SO3 is remain. Ini dah, bila dah capai equilibrium, dah sampai capai bahagian sini kan, ini dah tahulah ni nilai dia 0.6 mol kat sini. 0.6 mol ni, bukan mol lah, mol eh. Dalam ni molarity semua ni bagi kat sini ialah 0.6 mol, ada kat sini dia bagi dah tu nilai kat sini, maksudnya dia dah bagi bacaan kat sini, kita boleh cari sebab kita tahu volume dia. We calculate the concentration of each gas at equilibrium, so kita kena tahu semua nilai equilibrium pada bahagian sini. Okay, jadi so dah dia dah bagi mula-mula 1 mol. Yang 1 mol. Semua yang lain pun ialah kosong. Okay, kosong lagi. Dan yang produk pun ialah kosong. Okay, ni dia ambil semua mol. Dia ambil semua mol dulu. Kemudian perubahan dia sebanyak negatif 2X. Perubahan pada bahagian produk bertambah sebanyak 2X. Dan oksigen bertambah sebanyak X. Kemudian bila dia dah capai equilibrium, nilai dia macam ni lah. So dia, yang diberi tadi, bila dia dah bagi nilai equilibrium 1 tolak 2X, ialah 0.6 tu yang dia bagi pada soalan, 0.6 mol. So ini dalam mol lagi dia kira ni, dia belum kira molarity lagi, dia ambil mol dulu. So 0.6 mol hasil yang dia dapat lah. Kalau kamu nak buat terus tukarkan dalam molarity pun tak ada masalah, boleh.
Contohnya ni 1.0 mol ni, kamu bahagi kat sini terus bahagi 1.0 bahagi 2. Dapat mol, terus dapat nilai molariti kat sini. Kat sini pun nanti jangan lupa bila nak tolak dengan molariti equilibrium, kamu kena tukarkan 0.6 bahagi 2 juga. Oh, dapat nilai kat sini. Equilibrium ni kalau dah tukar kepada molariti, bahagian sini bukan 0.6 lah. 0.6 jadi 0.3 molar lah pula kan. 0.5 tolak 0.3 kat sini nanti. Tapi jawapan pun akan tetap sama lah nanti. So dapat sini ni dalam mol, semua dalam mol lagi. 0.4 mol, 0.2 mol. Sebab dia bagi tahu kat sini pun mol. Boleh macam tu juga. Kalau semua yang sama eh. Kemudian so dari situ lah dia dapat nilai X, nilai oksigen. Sebab bila dah tahu nilai oksigen tu, dia boleh tahu dia dah tahu nilai X ialah 0.2, dia masukkan nilai X tu kat sini lah. Yang ni pun tahulah, dapatlah 0.4. Soalan ni belum jawab soalan lagi. Jadi dia suruh cari nilai calculate the concentration of each gas at equilibrium. Concentration. So concentration memang mol bahagi volume lah. Okay, mol bahagi volume. Jadi semuanya tukar kepada molariti lah, bahagi dengan volume dua-dua kan. Kalau kamu dah awal-awal kira dalam molariti tu, dapat je lah ni sebenarnya. Yang ni dia kira, dia biarkan dalam mol dulu, dah dapat nilai mol akhir pada equilibrium, baru dia tukar kepada molariti, boleh juga. Akan dapat jawapan yang sama juga. Yeah, so kat sini dia dalam asal satu ditukarkan kepada molariti bahagi dua lah, sebab dua tu ialah volume of the container eh. Kemudian yang seterusnya, markah dia. Okay, markah ialah pada ni lima markah. Markah pertama pada jadual tu, dapat dua markah pada jadual. Yang cari nilai X, masukkan nilai X untuk dapatkan semua keseluruhan nilai equilibrium. Jumlahnya jumlahnya 1, 2, 3, 4. Ni ada satu lagi ni. Saya rasa di semua nilai equilibrium ni boleh bagi satu ni. 1, 2, 3 5 markah. 1, 2, 3, 4 je. Ada tambah, ada, boleh tambah lagi satu lah. Formula ke kan boleh bagi markah juga. Ya, ni alternative method tadi saya kata tadi, dia tukarkan kepada molariti. Ha ni lah. Dia tukarkan siap-siap kepada molariti kan. Jadi kalau dia dah tukar kepada molariti, tu boleh dapat nilai keseluruhan semuanya. Ha ni kalau dah tukar kepada molariti. Tadi tu dalam mol. Yang ni dah tukar terus kepada molariti. Boleh juga. Dan saya prefer cara macam ni lagi sebab memang ICE table semuanya molariti. Seterusnya nombor 5, A2, calculate the KC. So KC dah tahu nilai molariti keseluruhan, bolehlah kira KC, keluarkan expression dulu, masukkan nilai molariti dalam expression, dapatlah 0.044. Ini bonus je, sebenarnya semua orang dah tak ada masalah nak hasilkan expression. Sebelum kira, masih pastikan keluarkan dulu expression tu, baru masukkan nilai. Sebab kadang-kadang formula sendiri pun ada markah. Tu markah ni yang kelima lah. Ni markah kelima punya. Okey. B, 5B. 4 markah ni phosphorus pentachloride PCl5. Left in a sealed container established equilibrium PCl5, kemudian dia undergo dissociation ya, jadi PCl3 and Cl2. And the delta, the enthalpy is negative, means this is exothermic reaction. Explain the effect of lowering temperature on the equilibrium constant Kp of the system. Yang macam mana kalau diubah suhu, akan mengubah nilai Kp. Yang kita tahu Kp tak akan berubah nilai dia kalau kita ubah concentration, kalau kita ubah pressure, kalau kita ubah volume, Kp akan kekal. Tapi Kp akan ubah. Kp will change when you change the temperature. Kp akan follow temperature. Temperature ubah, Kp pun berubah. Tapi macam mana Kp tu changing the temperature will affect the Kp. Ni dia nak cerita lah. Okay.
So when the temperature is lowered, the system will shift to the right. Ini bakal dia shift to the right, produce more PCl3 and Cl2 since the it is an exothermic process. Next, by the exothermic, heat is part of product. Heat ialah sebahagian daripada benda yang dihasilkan di bahagian kanan kan. So kalau dia lower the temperature means pada bahagian kanan dia kurangkan. So apa yang sistem akan buat, sistem will shift to the right to produce more heat. Kan? Shift to the right lah. So KP will increase. Nilai KP akan bertambah lah sebab bahagian kanan bertambah. Sebab KP ni ialah product over reactant. Nah, product di bahagian atas, reactant kat bawah. So kalau di atas tu nilai dia lebih besar, KP akan semakin besar jugalah. Tu reason kenapa temperature will change. When temperature change, KP will also change. Okay, ni ialah explanation lah kenapa kita kata bila ubah temperature, KP akan berubah. Sebab tu kalau dia bagi nilai KC atau KP, dia akan bagi pada suhu-suhu tertentu. Okay, yang kedua, explain the effect adding the argon gas at constant volume on the equilibrium. Ini bila dia tambah argon ni ialah apa? Inert gas. So, addition of inert gas at constant volume. Volume at constant volume, no change in volume. So, apa berlaku pada equilibrium position? Ada shift tak? Nah, jawapan dia, equilibrium position will not change. Apakah alasannya? Sebab tak ubah volume. Partial pressure ialah pressure individual dalam container tu. Kalau volume tak berubah, okay, partial pressure pun akan kekal. Dan pressure yang berubah hanya pressure total sahaja. Jadi bila tak berubah pressure mana-mana bahagian, tak adalah akan berlaku apa-apa perubahan pada equilibrium position. Konsep dia tak ubah volume. Tapi kalau dia adding inert gas with constant pressure, volume akan bertambah. Kalau volume bertambah, itu akan ada perubahan pada equilibrium position. Okay. So markah pada kenyataan dia, dia beritahu dia akan shift to the right dan KP akan bertambah, KP will increase when temperature. So then how the change in temperature will change the KP, effect of temperature to KP. Then yang kedua, nyatakan equilibrium position will not change dan explanation dia lah. Kenapa bila adding the inert gas at constant volume will not change the equilibrium position. Okay, 6A, Nitrous acid used to distinguish between primary, secondary and tertiary amine. So dia masukkan dalam at 35 degrees Celsius aqueous solution of 0.215 molar nitric acid is 40% dissociate. So ini percentage of dissociation of nitric acid. Dia bagi kat situ lah. Itulah 4% tu adalah percentage of dissociation. What the valence chemical equation of HNO2 in water. Maksudnya dia campur dengan air kan. So HNO2 plus water dapat apa? So ini equation yang kita patutnya kamu tahu, boleh buat lah. So produce HNO2 plus H2O will produce NO2 plus H3O plus. Sebab tu lah dia ialah weak acid. Sebab dia ialah nitric acid tu ialah weak acid. Sebab penghasilan H3O plus. One molar. Okay, yang kedua, determine the acid dissociation constant KA. Jadi kita boleh dapat daripada ICE tu. Yes. Yang kita nak adalah nilai bawah sekali ni lah kan. Jadi asalnya HNO2 tu ialah 0.125 kat sini kan. 0.125 molar yang mula-mula dia letakkan dalam tu. Dan NO2 dan H2O plus tak ada apa-apa, berlaku perubahan banyak X pada volume dan selepas. Dan pada equilibrium kita akan dapat nilai macam ni lah. Jadi kita dah dapat kita dah diberilah nilai dissociation constant tadi kan. Dissociation constant ialah change divided by initial. Change divided by initial kali 100 akan dapat 4%. Change
divide by initial sekali 100 akan dapat 4%. Jadi kat situ kita boleh cari berapa nilai bagi change tu, iaitu negatif 8.6 kali 10 kuasa negatif 3. Ni eh, ni kaedah ni diringkaskan ni, cara sebenarnya ialah apa, formula percentage of dissociation and change ni nilai, so X bahagi dengan 0.125 kali 100 sama dengan 4. Kita cari nilai X tu lah. So X akan dapat 8.6 kali 10 kuasa negatif 3. Okay, dah tu kamu kena buat dululah, cari nilai X kat sini. Dah tahu nilai X kat sini, samalah dengan nilai X yang lain-lain ni. Kita boleh selesaikan untuk cari nilai molarity untuk semua pada equilibrium. Dah dapat lah. Ini lah. So HNO2 dapat, NO2 pun dapat, H3O plus pun dapat. So soalan ni suruh cari KA, keluarkan dulu expression KA macam CKP kita buat sebelum ni. Masukkan nilai molarity dia dan akhirnya dapat 3.58 kali 10 kuasa negatif 4 KA. So markah dia pH dulu. Calculate the pH. Buat pH ni ialah concentration H2O plus kat sini, 8.6 kali 10 kuasa negatif 3, lagi negatif log kan dia lah. Negatif log kan nilai 8.6 kali 10 kuasa negatif 3 iaitu 2.07. So markah pada kiraan ni kita dapat berapa nilai X pada jawab apa, pengiraan semua nilai pada equilibrium, kemudian dapatkan, keluarkan expression KA, dapatkan jawapan KA. Kemudian pada yang ketiga pula dapat satu markah kat situ guna je rumus negative log H plus. Okay, dapat semua 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yang tadi lah, 6 yang kat bahagian nombor 1 tadi. Ini kan, ini satu dah. Kemudian 6 markah tadi eh. Okay, seterusnya 6B. Calcium hydroxide is used to neutralize excess acidity in lake and soil. CaOH, calculate the pH of 0.3 molar CaOH solution. CaOH solution, ini adalah jenis base kan. pH, calculate the pH of 0.3 molar CaOH. Jadi CaOH ni kita tahu dissociation dia akan jadi Ca2 plus dan OH minus. Jadi kalau dia dah bagi dah untuk pH ialah 0.3, tapi yang ni sebab dia ialah base, kita akan kira dulu pOH dia. So pOH ialah negatif log OH minus. Jadi kalau masukkan concentration 0.3 tadi pada pOH, 0.3 molar ni, kalau sini 0.3 molar, ni dia bagi 0.3 molar, sini pun 0.3, sini pun 0.3, tapi 0.3 tu kena kali 2 lah sebab dia 2 OH. Itu yang dia buat kat sini tu. Ini akan 0.6 sebab 2 kali ganda eh. Okay. Jadi akan dapat 0.22 pOH. Yang soalan minta pH. Jadi apa kaitan pH dengan pOH? Kaitan dia kat sini kan, pH. pH tambah pOH ialah 14. Sebelum kita boleh gunakan perkaitan tu untuk cari berapa pH. So pH ialah 38.78 pH. Okay. So dissociation ni memang kita tahu dia ada molarity yang sama untuk OH minus. OH akan dissociate completely lah. But OH ialah strong base dalam kes ni. Dia akan dissociate completely ni. Sebab dia bila sini, kalau sini 0.2, sini pun akan dapat 0.2, tapi kena kali 2 lah sebab dia ada 2 kali ganda concentration dia. Stoichiometry berganda daripada yang asal. Markah, 2 markah kat sini, dapatkan nilai pOH dan tukar kepada pH. 6C, in a weak acid, strong base, titration. Ini titration weak acid dengan strong base, KOH dengan HCN. 35 ml KOH titrated with 0.1 molar HCN reach the equivalent point. Write the balance chemical equation for the titration. Okay, balance chemical equation macam ni. Okay, acid tambah base dapat salt dan water. Biasa je ni. Okay. Kena ada ni ya. Kena ada phase. Phase insist dalam kes ni. Terusnya, calculate the concentration of KOH solution at the equivalent point. So, concentration KOH
bila dah capai equivalent, adakah QH ini masih ada atau dah habis kan? Ni tengok pada mol yang wujud pada dia lah. So, KOH is a strong base, it will completely reacted. So the concentration of KOH will zero. Okay, sebab dia kata equivalent. Equivalent point maksudnya ratio dia sama dengan HCN. Dalam kes ni kalau dah capai equivalent point, all base react completely with all acid. Jadi dah capai equivalent point, dah habis lah. Kedua-duanya dah habis sebenarnya. Acid pun dah habis, base pun dah habis. Dah digunakan untuk jadi salt dan water lah. Okay. Dua markah lagi. Kemudian yang ketiga, C. Explain why the potassium cyanide KCN is a not neutral salt using appropriate equation. Ya, kenapa KCN ni tak dipanggil sebagai neutral salt? Dia ialah, KCN ni ialah macam basic. Dia kena basic salt kan. Apa yang menyebabkan dia jadi basic salt? Kita akan tengok macam mana cara dia react dengan water lah. Sebab KCN will dissociate in water to produce K plus NCN minus ion. K plus NCN minus ion. So, ini di equation kan. Bila dia masuk air, dia akan keluarkan ion ni. So, sebab kita tahu CN minus ni ialah daripada weak base. Sorry, CN minus daripada weak acid. So, sekarang ni dia dalam keadaan conjugate base. Dia strong lah. Strong conjugate base. Jadi dia akan undergo hydrolysis untuk menghasilkan HCN dan OH minus. Ya, dan bila dia menghasilkan OH, dia menghasilkan OH minus dalam keadaan CN minus accept proton from H2O to produce OH minus. So bila dia react dengan H2O dapat OH minus, bermaksud solution tu ada lebihan pada OH. KCN is not a neutral salt because it is basic salt since OH minus is produced. So the pH will more than 7. Dan so bila KCN ni, kenapa dia kata dia adalah basic salt? Bila dia dissociate K plus from the strong base, CN minus from the weak acid. So weak acid ni CN minus, bila dia jadi CN minus ni dia ialah strong acid. Strong base ni akan react dengan water lah, menghasilkan OH minus. Bila OH minus berlebih dalam solution, solution tu dipanggil basic lah. Ni fundamentally asal dia kan. Bila kita kata, kenapa kita kata solution tu neutral? Solution tu neutral sebab ada H plus dengan OH minus bilangan yang sama. Itu maksud neutral. Tapi kalau OH minus lagi banyak daripada H plus, solution tu kita katakan lebih basic. Kalau H plus lagi banyak, solution tu lebih acidic. Itu cara dia. So dalam kes ni, bila salt ni dissolve in water, dia hasilkan dua ion ni, ion tu menyebabkan OH berlebih dalam solution tu. Sini kan. Dia menghasilkan lebih banyak OH. Sebab tu pH dia akan jadi lebih daripada 7. Sebenarnya suitable indicator for this titration. Jadi suitable indicator ialah phenolphthalein atau thymol. So markah, kat sini ada dua lagi lah. Tiga lagi. Tiga pada empat. Empat. Dua pada explanation neutral apa? KCN. Kenapa KCN ialah basic salt, dan satu lagi pada penyataan suitable indicator. Jadi dengan itu saya tengok tamatlah kita punya perbincangan untuk bahagian kedua ni. Sekejap pula.